Welcome to Kota Kinabalu. Berat tak? Cek handphone. Ada? Ada. Handphone saya rasa ada. Itulah. Saya tu yang saya awal-awal saya masukkan laptop dalam beg.
Kena situ. Oh, kat sini tak bagi. Tak bagi, jadi tak ada. Kat mana? Kat ujung sana. Kat tempat tu yang ada orang diri. Oh, boleh. Inilah dinamakan Kota Kinabalu International Airport. Ha? Boleh? Boleh? Nak ke mana ni? Asiana Hotel. Asiana Hotel ada. Kita ni pil 3 eh. Dia tertulis dekat situ nombor 5 je eh. Dia suruh, Ustaz, yang ada situ arrival pillar 5. So, ujung sana sikit. Ha. Oh, boleh eh? Saya ambil je eh? Sekejap eh, sekejap balik. Asiana Hotel. Betul. RM9 eh. RM9. Itu macam duduk sana. Aduh. Lari-lari datang ni. Alright, ada SYC5 428. Kalau apa-apa jadi kat kita orang, kita tahu. Record. Okay, start dekat dah. Dah. Kita seorang berada di Kota Kinabalu pada pukul 1:25. Yes. Macam ni rupa KK International Airport pada pukul hampir pukul 2 pagi. Jam pukul 2. Belum lah Ustaz. Kita mau record tadi 1:55.
Beza eh. Oh, dah beza dah. Beza, SYC 5428. Itulah sebab dia kata pilih 5 kan tu ya. Harap. Pilih 5 lagi jauh ke? Ha. SY bukan. Ni apa? KM. Ah, itulah tadi yang nampak. KM. Oh ya. Yeah. Kita pun kembara ilmiah bersama Isham ini. Apa? Kembara ilmiah bersama Isham ini. Bersama lecturer saya. Yang ni kita akan bawa tajuk dekat YouTube saya tu. Yeah. Kembara ilmiah bersama Isham ini. Allah, saya punya ni apa? Thumbnail. Ha, so dalam video ni awak yang kena bercakap. Ha, ni hai, inilah Syah Mimi. Cuba cakap sikit. Hai. Ha. Hai. Kita bersama seorang lagi Dr. Aizat. Selalunya kalau takut-takut tu maksud dia cerita dekat wife pergi tempat lain. Saya tak edit tau. Nanti Ustaz. Itulah. Eh, takde sebab dalam YouTube tu takde boleh kira berapa orang yang tengok. Eh, ini kan boleh count view. Eh, betul. Maksud, yelah memang boleh count view. Tapi memang tak ramai orang tengok pun. Apa subscriber tak ada? Tak banyak pun. Sebab saya memang purposely saya pergi record ni. Saya pergi jalan ke, saya jogging ke apa kan. Saya memang record. So, saya memang akan masukkan dalam YouTube. Saya saja. Sampai dah. SYC 5428. Belum sampai lagi. Sekarang pun ramai orang buat macam tu. Walaupun dia taksi, dia sendiri sign up as a Grab driver. So lagi memang demand lah. Kalau taksi susah. Taksi zaman dulu. Ustaz, kita masa kita pergi yang dulu, kita pergi mabul tu, sini lah kita berhenti kan? Berhenti kat KK. Bukan daripada kita tak Tawau. Oh, kita direct ke Tawau lah. Lupalah. Tiba macam terbayang yang kat depan ni. Macam sama. Dia bentuk dia sama. Bukan. Bukan SYC. Bersin pun masuk dalam recording. Without editing. Macam lala pagi-pagi sampai sini bersidai. Dia rekod kita, dia tangkap gambar kita, kita rekod dia.
ada gambar ya. Oh, meletuplah dengan kamera dia Huawei. Cantik ya. Macam kena sidai lah dia. Kan, betul kan? Sidai, gambar sidai. Ha. SY. Si betul. Ha. Penyek pula dia punya ni. Thank you.
adalah beberapa kali. Kerja kan yang jalan? Ha, ni kerja. Sama lah jalan apa aja kan? Mengira mungkin berubah. Ha. Kenapa ambil dekat sini? Okey, okey, cuma kalau di bandar kan lagi bagus. Oh, jalan kaki kan. Full. Oh, full lah. Kalau tempat ni, sini ni, kalau peak hour boleh tahan jam ni. Yeah. Oh. Yeah. Tak, bukan tiket. Tak ingat. Pulang balik. One way. Pergi saja. 200 lebih eh? Sebelah situ. Tarik. Ah, dia kata pul. Kasih. Assalamualaikum. We have reached to this place. Baru kerja gajah.
kawasan apa ni? Dari luar nampak cantik kan? Asiana Hotel.